tak nak runtuh itu ke? Itu kena panggil. Where the water is clogging, babe. Families, their husbands died. You know, I mean, yeah, two men died apparently in there. So, take care of the family and update them what is happening with their bodies. 7 days already. 7 days buried underneath the tons of rock. Saya pun tanya dia tadi. Saya tak pernah salahkan polis yang menjalankan tugas. Hanya orang-orang atasan ni patutnya dia kena bunuh otak dia lah. Kenalah beritahu keluarga. Kita cuba patut letak diri kita dalam kasut keluarga dia. Korang nak kena maki dengan aku lah ni. Kenapa pun? Kenapa korang tak ada? Nanti dulu Puan. Ha. Saya pegawai khas Menteri Besar Perak yang baru saja dilantik, Puan. Sebab tu saya datang sini jumpa dengan Puan. Selepas, saya pun orang asli. Selepas, tak kisah orang asli. Tak. Sekarang ni 7 hari baru you all nak datang. Selepas Puan, saya datang dari Kuala Lumpur, baru korang nak tunjuk muka. Jakuan dah datang, dah jumpa dengan Puan. Ada ke Puan? Ada dah? Ada. Mung kan? Dengan bagi tahu Puan. Ajalah kak, Mung buat kiaw mereka. Ada. Ada jumpa? Apa yang awak jumpa dia untuk apa? Dia bagi sumbangan tapi tak pergi sini buat pemantauan. Dia tak update kamu tentang apa-apa yang sedang terjadi. Ada update, tak ada kan? Because there's a possible negligent employer memaksa pekerja masuk walaupun keadaan tanah tidak stabil. Dipaksa juga masuk dan akibat itu tanah runtuh dan mereka mati. Dan sekarang ni mana Jakua? Betul. Jakua ada datang tak? Jakua punya wakil. Dia bukan wakil Jakua. Tak ada ah? Tengok. Saya terlepas pandang tengok dia. Tak apa sebab saya dulu staff Jakua tapi dia bukan Jakua ya. Jadi kamu bukan Jakua. So sekarang ni lagi teruk. Jakua sepatutnya yang kena jaga dia orang. Itu tugas Jakua. Datang ke tapak lawatan. Hello. Yeah. Hey guys, how come you never came earlier? Already 7 days. Now only you appear. Why ah? On the same day that we're here as well. I call you back. A bit strange, right? Yeah. Batu there at the bottom. That's where they are. And supposedly that the rescue team over there. Ni, apa nak tanya hari tu kamu orang datang kan? Adakah apa batu-batu tu ada macam pergerakan tak? Macam tu juga. Ada dan dia blasting tiga kali. What? Dia blasting? Blasting. Dia letupkan tempat tu. Oh, baru boleh masuk dalam batu. Kalau dari sana boleh nampak. Dah, jangan cakap pasal belah sana sekarang ni. Bila kejadian tu dia apa dia orang kena hempak batu tu, dia orang letup dekat mana? Itu tak tahu. Yang kamu kata dia letup kan? Dia dah jatuh siap itu baru ni. Masukkan. Dia nak masuk dalam lagi. Takkan dia letupkan, macam mana nak cari mayat kalau dia letupkan apa benda lah tu? Dia letup batu besar-besar tu, dia masuk. Kalau tidak, tak boleh masuk. Dia buat jalan, yang besar tu dia blasting lah. Dia cuci habis, masuk lagi. Cuci habis, masuk lagi. Cuma baru dapat sampai tempat sasaran. Kalau tidak, tak boleh. Sebelum ni tak boleh lalu sini lah. So yang mati tu dia naik daripada atas. Dari sini. Oh, dia naik dari sini. Ada kereta sana, ada kereta. A lot of people here in and out. But the victims, this kakak cannot be informed anything. Where got fairness? Inform her lah. For 6 days, not even a single news update, nor the company called her, inform anything. Is it fair? Where is actually the sympathy towards the family? At least inform her, update her, what are the plan, what been done, what been actually constructed, what are the other things should be done for her.
or for the family and what happened to the victim there. That's all we want, nothing else. We're not coming here to make issue, but an update to her. She's 10 years, so 6 days, like a Kayu. No one informed her. So where's the fairness? She's going back with the empty promises, or a lot in her mind. She can sleep peacefully. Imagine if this happened to our family, one of your family, can be. So this will be a substandard. This is substandard for orang asal. Just because they are orang asal? Is it because they are orang asal? I'm asking you. Polis ada di sini untuk apa sebenarnya? Mesti kalau ada pihak polis, mesti ada kes jenayah terbabit. Terbabit ada jenayah, unsur jenayah lah. Atau sekarang apa? Sekarang ni kemangan bencana alam, pihak polis. Sekarang ni benda ni bencana alam. Okey, sekarang ni pihak polis. Kita jaga, kita ditugaskan kat sini untuk jaga kawalan. Untuk kawalan. Keselamatan. Keselamatan. Ha. Itu je. Adakah mereka masih bekerja di dalam? Itu saya tak tahu. Tak kerja? Ya. Tutup sekarang ni? Dia punya apa, majikan tak tahu siapa? Itu bukan. Itu bukan pihak polis ni. Itu urusan kami. Itu urusan kami. Kami cuma. Ayuh. Kalau pihak majikan beritahu dia apa yang terjadi pihak polis, kami tak payah datang pun. Dia tak kena apa-apa update. Dia tak tahu. Ikut protokol dia kena bagi tahu. Tapi kalau polis tak boleh kerjasama atau minta majikan update pada si mangsa ni, kesian dia. Itu dia tak minta. Ya. Dia tak ada update. Dia kena tahu apa berlaku. 6 hari dah suami dia tertimbus. Kalau dia masih hidup hari tu pun dah mati dah sekarang. Cuba bayangkan keluarga kita lah. Tak ada orang beritahu apa yang telah terjadi. Mesti kita risau, marah, sedih. I.O. dah tahu ke ada orang datang nak jumpa, dah maklum? Ada tak dia orang maklumkan? Dia orang dah... Ada ya? Okay. Dia dah orang datang.